Kita sambung selalu ada soalan bentuk surat sikit ni. Dia mau tulis kata apakah perbezaan di antara istihalah dengan salbiyah? Oh, ini lagi ko istilah usuluddin lah. Kalau apa nama orang mengaji kalimah istihalah, nah maksudah daripada istahala yastahilu istihalatan, guria wujub dan jawab, wujub istihalah jawab. Kita mengaji makna pula, apa makna wujub, makna istihalah, tepat nak betul istihalah. Makna istihalah iaitu adamu qabulis subuti, tak terima sungguh. Itu makna istihalah dalil musuluddin. Wujub adamu qabuli, adamu qabuli lintifai, tak terima dak. Itu panggil wujub mesti. Istihalah makna dia adamu qabulis subuti, tak terima sungguh. Tu makna dia. Habis itu. Lepas tu ya tak apa beza antara salbiyah. Dari segi kelimah dulu ya panggil salbiyah, panggil nisbah kepada salbi, salbi. Salbi ni hari mengaji pula salaba, yaklubu salban, arti menidakkan, menghilangkan. Bukan murak, muraknya insilab. Klik pada mana ternapi juga. Kalau itu salbiyah, bila dinisbah salbiyah, maknanya perkara yang dibasakan kepada tidak, panggil salbiyah. Nah, jadi manakala istihalah, iaitu masalah tak terima sungguh, itu panggil istihalah. Adapun salbiyah, perkara yang dibasakan kepada tidak, tiap-tiap bahasa reti kok tidak, panggil salbiyah lah. Masalah, kena misal contoh seperti mandu. Seorang tu bersifat dengan mandul. Apa makna dia? Mandu ni apa? Tak ada anak. Ha, tu dia panggil makna dia salbi. Dia panggil salbi lah gitu. Mampuhumuhu adamu syai. Tu panggil salbi. Papa, tak ada harta. Nah, apa panggil salbi. Tak kerja hari ni. Ah, tak kerja hari ni. Salbi. Umum salbi ni. Nah. Begitulah juga segala hak balik kot tak tu semua panggil salbi. Semua tak panggil salbi semua. Kita kata apa? Bila seorang tu sifat dia dengan tinggi, amrun itibari. Bila tinggi, tak rendah salbi. Tak kira mustahil tak mustahil. Dia panggil bila reti lagu tu panggil salbi. Sama ada sifat masa qadim, sifat baru. Dengan sifat Allah Ta'ala sifat dengan sedia. Apa makna sedia? Tak ada permulaan. Salbi. Salbi semua tu. Lepas tu bila kata istihalah. Istihalah apa? Istihalah tu mustahil yang kena kai. Bila istihalah mustahil, semua tu masuk dalam salbi. Apabila kita faedah qadar tu, maknanya istihalah, muraknya istihalatul mustahil. Apa beza dengan salbi? Jawabnya umum khusus mutlak. Semua istihalatul mustahil masuk dalam salbiyah semua. Dan bukan semua salbiyah tu istihalah. Bukan semua salbiyah tu istihalah. Segala istihalatul mustahil masuk dalam kata salbi. Bah istihalatul mustahil masalah wajib. Itu dia. Adapun apabila kata salbiyah itu umum. Di kudrah apa nama diri pas pidam baqa mukhalafah sampai lima pawah daniyah panggil sifat salbiyah. Sifat. Kenapa? Karena makna dia tu ternapi. Makna dia bila sebut baqa, apa makna baqa? Arti kekal. Apa makna kekal? Tak ada kesudahan. Bila sebut mukhalafah, arti bersalah. Apa makna? Tak serupa Allah. Itu apa yang makna dia tu salbi.
Panggil sifat salbiyah. Nah, lepas tu diri kata tak serupa, tak berbila, tu makna salbiyah belaka tu. Masalah hukum mana? Wajib ke? Mustahil ke? Jaiz. Masalah wajib. Nah, adapun istihalah belum idhofah, belum sandar. Istihalah semata-mata istihalah, tak terima sungguh. Tu makna dia. Tapi bila idhofah, apa makna maksud istihalah? Istihalatul mustahil. Ah, istihalah tu makna segala perkara mustahil atas Allah semua tu dak belaka. Tak terima sungguh belaka. Jadi perbezaan antara istihalah dengan salbiyah umum khusus. Mana umum? Salbiyah umum. Istilah tu khusus. Ini nama tulis pandak sangat. Salbiyah yang dibasakan kepada tidak. Tapi ya tidak, ya tidak saja. Tidak apa yang kena kait. Ada musyai. Tak ada kata sebagai. Hak tu sifat ya bahasa tak ada. Ya kena kata gitu. Sebab ya ni sebah. Sifat ya bahasa tak ada. Tapi bila kata tak ada dia bukan semata tak ada. Tak ada ya kena kait dengan mudhaf ilaih. Tak ada apa. Apa kata? Mandu ni sifat bahasa tak ada. Tak ada apa. Ada anak. Dia faham. Mabhum ada musyrik tak ada mutlak tak boleh hukum. Dia tak ada. Ada apa katanya? Tak ada. Tak ada apa ni? Tak ada gijo. Tu salbiyah tu mabhum ada musyrik. Dia tak jadi mana? Tak bukan melazim ni, makna dia dah. Oh, makna dia bukan melazim. Melazim ni lain-lain. Siapa kata anda melazim ni? Tinggi. Lazimnya? Tinggi lazim dia apa? Tak rendah. Tu lazim. Ada apa rendah panggil apa? Panggil lawan ni. Ada boleh kata semua. Kau gak pegang tu kena dah. Pegang kena dah. Dia beli istihalah. Ada beli istilah. Kena pegang semua kena. Jadi aku tak kerti bahaya tak sah. Janganlah haru pening ke awak gitu. Ni bak istilah. Supaya baca Quran. Cuba baca nak dengar tu. Baca kena. Ha ni apa ni? Hukum tu jawab. Lewat tabak aku puah hakiki izhar idrain kata kursi. Itu bak istilah. Kata ini pun tu pegangnya kena dah cuma istilah dia. Itu dia. jadi makna kata salbiyah boleh kita ambil rekah kata kerana ketiak sifat salbiyah biar tak boleh tulis panak. Bila tulis panak dia dah rasa ni dia mau main hot line pula dah. Dia kena ketiak awal ni. Sifat salbiyah. Habis tu apa? Sifat ia bahasa tak ada. Yang ni bukan semata tak ada. Sifat ia bahasa sifat yang ertinya bahasa tak ada suatu. Dia kena yakin lagi. Tak ada suatu. Anda ingat sepatah mandu. Bukan tak ada apa dah. Tak ada anak. Tu apa yang tak ada suatu kena idopak pada anak. Baru tu baik. Paral itu apa? Apakah tak ada anak dengan mandu? Tak ada anak ialah makna dia dah. Kuamai dia dah. Bukan lazim. Adapun tinggi dengan rendah lain-lain. Jadi apa yang tinggi dengan rendah? Rupanya dua yang berlawan ni. Tinggi dengan tak rendah lainnya juga. Tapi berlazim. Gitu modok balik dah. Tinggi dengan rendah lain-lain. Dua yang berlawan ni. Tinggi dengan tak rendah lain juga. Tapi berlazim. Itu dia. Adapun mandu dengan tak ada anak iyalah makna mandu tu iyalah tak ada anak makna dia dah dia mafhum. Habat tu mandu maksudnya sifat salbiyah kerana sifat bahasa reti kot tak ada suatu supaya juga papa sesak makna dia tak ada harta bukan lazim dah. tak apalah tu untuk nak mentahqiq ilmu saja pergi kena dah dak pasal tu dah.